Sama kami ataupun saya Afiq Kamal Dan saya Anis Malik Di Good Morning, Morning. Uni KL Kenapa melihat uh, panjang tak, sangat? Kita, tak tahulah saya kat mana sekarang Sebab tu saya melihat panjang uh, Ini kalau tengok setup yang baru Kita berada di Uni KL RCMP yes. Ataupun Uni KL Royal College of Medicine Perak Mana uh. anda semua mungkin anda tak tahu Uni KL RCMP ni berada hmm. di mana? Ah uh, uh. Sebenarnya kita berada berlokasi di Ipoh, Perak wow, jauh Jauhnya kita pergi perusahaan. Jauhnya kita good morning ini KL Dekat Perak ha, Kita ambil udara baru lah. Sekarang rasa sepul-sepul Sekurang-kurangnya semua yang sekarang hmm. ni Bersama dengan kita uh, Di uh, live set Betul uh, Ataupun uh, dan juga Anda berada di uh, Facebook uh, hmm. Instagram dan juga YouTube Selamat datang ke good morning ini KL Pada anda ke, berada di Facebook Jangan lupa untuk send star Ah dan ah. anda yang berada di Instagram jangan yes. lupa tinggalkan komen anda dan kami akan cuba baca satu per satu. Betul nanti. dan juga di YouTube juga. Dan pada pagi hmm. ini kita adalah tengok daripada Price. price. Ah tetap ada good, yes. morning. good morning ramai kepada yang ucap pagi ini. dan juga di Instagram Ari ah. Sanler. Yes, ah, terima kasih kepada anda semua kerana masih lagi setia bersama hmm. dengan kita dan jangan lupa follow. Uh, Sosial media-sosial hmm. media yang ada di Uni KL page. Okey, Anis? Ha, seperti kebiasaannya, setiap hmm. minggu kita akan bawakan topik-topik yang menarik. Betul. Dan siapa yang dah dapat email tu tahulah. <laughs> antara... Uh, kita bagi hint sikit yes, apa betul. yang kita akan uh, bincangkan pada pagi ini. Dan kita teruskan uh -huh. untuk betul. topik yang pertama. Saya rasa belum terlambat untuk kita betul. ucapkan selamat hari guru kepada selamat semua hari guru. golongan pendidik di Malaysia maupun di dunia. Ya, yes, hmm. tak kisahlah anda mengajar orang tu macam mana cara sekalipun anda tetap guru. Guru ilmu yang diberikan kepada pelajar, guru tunjang sekolah sejahtera dan selamat hari guru juga kepada pensyarah-pensyarah di Universiti Kuala Lumpur ah, dan kalau ada pensyarah di sini, selamat hari guru. Guru tunjang sekolah sejahtera iaitu tema sambutan hari guru pada tahun ini yang disambut baru-baru ini Afiq, 16 Mei pada Isnin yang lalu. Betul. Jadi Afiq, apakah tema ini dan sejauh mana pentingnya tema ini dalam sistem pendidikan kita? Dan uh, bila nak hmm. diceritakan tentang hmm. guru, tak yeah. kisahlah. Uh, mak kita pun sebagai guru Betul juga. Betul yang mengajar kita. Kadang-kadang uh, kita dapat ilmu daripada orang hmm. di sini dan sebagainya. Itu pun dikira guru juga hmm. daripada kita kan. Saya setuju. Dan uh, kita dapat melihat apabila semasa pandemik COVID-19 sebelum hmm. ini telah mendatangkan pelbagai impak terhadap semua sektor terutamanya pendidikan Batal. sendiri ni sebab hmm. waktu tu kita panik macam mana kita nak mengajar ah hmm. uh, uh, pelajar-pelajar kita yang berada di rumah dan sebagainya Batal. banyak inisiatif yang telah uh, dikeluarkan dan tidak dinafikan di peringkat uh, penggubal dasar telah melaksanakan pelbagai inisiatif dalam memastikan pendidikan dapat diteruskan dan juga cabaran yang dihadapi para pendidik pada masa kini melalui anjakan baharu kerana setiap masa mereka perlu beradaptasi untuk memastikan ilmu dapat disampaikan kepada para pelajar. Tak kira ah, pun macam mana ni. Uh, macam yang kita tengok sebelum ni viral, ada yang pelajar sampai duduk atas pokok. Atas pokok untuk dapat uh, akses kepada betul. internet. Betul. Uh, ini yang kita lihat semasa pandemik. Sebelum betul. pandemik, kita ada melaksanakan teaching and learning secara betul. fizikal. Betul. Uh, guru pula perlu beradaptasi untuk virtual learning betul. Uh, dan so, teaching juga. Contohnya macam guru-guru hmm. yang mungkin tak faham apa hmm. itu virtual learning mereka kena belajar, mereka kena mm. belajar. Adil, adaptasi lah. Betul, beradaptasi. Yes. Kenapa tema ini dipilih guru tunjang kepada sekolah sejahtera? Kalau diimbau kembali kepada mm. sejarah, Afiq, mereka juga tunjang kepada uh, Kemerdekaan di betul. Malaysia antara tujuan kepada kemerdekaan di Malaysia Aa, di pihak UNI KL juga berbagai uh, golongan pendidik kita hmm. dan juga pemikir kita untuk uh, usaha betul. menyampaikan ilmu kepada para mahasiswa ah, kita mungkin betul. boleh terangkan apa di Uniqle kita ada 12 kampus So, ha. macam, macam jenis cikgu kita betul. ada informasi kita ada in, pharmacy, kita ada in uh, mechanical engineering hmm. kita ada in ship dan, uh, sebagainya, hmm, nak dan kembur, sebagainya dan sebagainya tak cukup lah uh, uh, pandemik sendiri hmm. Uniqle ada effort iaitu mengeluarkan Beyoncé untuk meneruskan mm -hmm. pengajian semasa pandemik kalau mm -hmm. anda masih ingat lagi lah. Mm -hmm. uh, dan uh, ada penghantaran material pembelajaran terus ke rumah. Ah. Uh, ini yang dilakukan oleh Uni lah. Yang Uni KL di. sendiri uh, itu antara perusahaannya. Dan ada juga MOU bersama dengan SELPOP untuk beri sim card percuma, percuma. yang di mana uh, adalah pelajar-pelajar kita yang uh, uh, terkesan dengan sebab saya tak ada internet dan sebagainya tapi UNIKL kan, mengeluarkan satu inisiatif iaitu kita buat MOU dengan Celcom memberikan Singkat, Singkat percuma. percuma. Internet. Ha, memudahkan ha. sebab sewaktu pandemik hmm. semua bekerja-kerja untuk pergi betul. ke arah digital. Ha, ha, betul. Selain itu kita juga beri uh, remote access kepada pelajar. Mungkin ada hmm. peranti ha. ataupun perisian yang uh, canggih yang hanya boleh digunakan di lab uh, yang terletak betul. di kampus. Jadi kita beri remote access kepada mereka ataupun memberikan mereka lesen temporary secara ha. sementara. Betul. Mm -hmm. Dan itulah dia nak diceritakan tentang inisiatif KL semasa pandemik mm -hmm. cukup banyak Anis cukup banyak. Ah. Sedaya upaya golongan pendidik kita cuba untuk memberikan ilmu Betul? kepada para pelajar. Betul. Baik. Ah, lagi sekali daripada saya selamat mm -hmm. hari guru. Selamat hari guru. Betul. Okey, nice. kita bergerak kepada topik yang kedua, hmm. ini yang orang panggil apa membimbangkan seluruh rakyat Malaysia. Ah ha, sebenarnya topik ini ha. atau perkara ini dah lama berlaku hmm. dan masih sehingga hari ini kita tidak melihat satu kesimpulannya. Ya. Dan orang hmm. panggil apa uh, cerita dia bila, ha, bila nak tutup? bila nak tutup? Mungkin tak ada ya, penamat. Itu, hmm. indeks rasuah Malaysia membimbangkan. Hmm. Ataupun bila sama ada di peringkat pengurusan, mm -hmm. pertengahan, maupun bawahan, Malaysia tidak lari daripada gejala rasuah yang kini semakin meluas dan membimbangkan. Mm -hmm. Ketua Setiausaha Negara, Tan Sri Muhammad Zuki Ali, melihat indeks persepsi rasuah ataupun CPI Malaysia yang kurang memberangsangkan belakangan ini merupakan isyarat penting kepada semua pihak bagi membanteras gejala rasuah. Mm -hmm. Kalau mm -hmm. nak, menurut indeks uh, persepsi CPI. rasuah ataupun mm -hmm. CPI dunia bagi tahun 2021 Kedudukan Malaysia jatuh ke kedudukan 62 berbanding tahun 2017 pada ha. 2022 banyak anak ha. tangga dia. banyak anak tangga ha. kita semakin jatuh Betul. walaupun effort-effort yang telah dilakukan hmm. tapi kenapa kita semakin menurun adakah usaha-usaha yang dilakukan itu tidak berkesan hmm. kalau dibandingkan dengan 180 buah negara ya hmm. Malaysia mencatatkan skor 48 oh. berbanding sebelum 51% sebelum ini oh. uh, seperti paparan uh, sebentar tadi kalau negara itu mencapai skor melebihi 50% ke atas sehingga mencapai tahap 100% peratus. itu hmm. adalah tahap korupsi yang rendah. Ha, itu yang kita tak nak. Ha, itu yang tak nak. Ha, itu yang kita ha, nak. Itu kita nak sorry. Ha, itu yang kita <laughs> nak. Saya pun follow awak. Okey. <laughs> ha, berbeza dengan Denmark dan juga New Zealand ya, mereka mencatat sehingga 88% peratus, hmm. ha, tahap ke arah zero korupsi. Betul, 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 betul. Di Asia Tenggara pula kita di belakang Singapura dan Brunei. Malah Singapura mencatat 85% score dia. Kita kita boleh ke hadapanlah. Ha, insyaallah kita kurangkan korupsi dan sebagainya hmm. insyaallah kita boleh ha, dapat. mungkin uh, sebab Afiq ha. boleh terangkan kita kenapa tahap persepsi persepsi CPI kita ini skor amat rendah mungkin terpalit dengan uh, kes uh, rasuah berprofil tinggi iaitu 1MDB kan Afiq. Ha, saya rasa itu antara puncanya. Mungkin bukan punca besar hmm. tetapi salah satu yang telah mencacatkan uh, Kita punya tahap korupsi di Malaysia. Hmm betul persoalan timbul uh, mungkin uh, adakah punca yang apakah yang punca menyumbang kepada budaya ini dan adakah usaha yang dilakukan tidak menjadi Pak? dan uh -huh. apabila kita dapat tengok ni dalam uh -huh. satu laporan media pada tahun uh -huh. lalu uh, ianya ada sifat tamak uh ha -huh. mahu hidup mewah uh -huh. adalah uh, salah satu punca rasuah uh -huh. dan uh, bukan saja lemah daripada integriti tetapi rasuah berlaku apabila wujudnya ruang dan peluang untuk mereka hmm. melakukannya ah. Saya rasa ini ah, Popular jugalah ah, Betul ini. Dan ah. saya rasa pihak pengurusan ah, Majikan sendiri perlu melihat Secara lebih teliti Supaya betul. tiada ruang dan peluang Untuk mereka betul. mengambil kesempatan Dan ini juga hmm. menunjukkan Sebenarnya hmm. kelemahan aspek Kawalan dalaman organisasi sendiri Dan kelemahan sistem Serta prosedur kerja Membolehkan pelaku mengambil kesempatan hmm. Dan ha. Afiq uh, Ini walaupun merupakan Hanya persepsi kan Afiq betul. Tapi uh, merupakan syarat penting untuk kita hmm. mengambil berat mengenai uh, langkah Betul. mengenai rasuah. ini orang yang per, uh, benda yang penting lah yang perlu kita tengok. Uh, perlu yang perlu kita tengok sebab kita tak nak korupsi ini akan menjejaskan yes. ekonomi Berterusan. ataupun masyarakat kita baik lah. Kita, boleh ubah. kita <laughs> boleh ubah ke arah Malaysia gemilang. Insya eh, Allah. Iber. Insya Allah. <laughs> insya Allah. Okey, okay. kita teruskan uh, ke topik seterusnya yang ketiga, yeah. kemarau gandum apa? Ah, arti? ini yang mau panggil apa viral. Viral ya. Di sosial media ramai yang cerita sehingga ini tak akan kisahlah. membawa kepada krisis. Tak salah, Instagram ke, Twitter ke, mm -hmm. Facebook malahan TikTok pun ada Ah, dan ramai yang melontarkan pandangan masing-masing ini hmm. akan mencetuskan uh, kepada krisis makanan yang lain ya. Betul. Betul. Ini adalah rentetan daripada kerajaan India menghentikan ekspor gandum dalam usaha menangani ancaman keselamatan bekalan makanan Betul. negara tersebut ataupun food security susulan kenaikan mendadak dalam harga bijirin global. Ah, dan saya percaya uh, selepas Rusia kan kerana hmm. ada peperangan Rusia dan juga Ukraine. Apa India so? merupakan pengeluar kedua terbesar di dunia. Yes. Ah, dan hmm. ada juga yang uh, saya tengok di dalam social media, dia kata lepas ni tak ada dalam roti canai, hmm. dah tak ada dalam Maggi. Ah, oh. Ah. Ramai yang bakal bak bak sehingga bawa kepada pasta lah apa <laughs> semua Betul, kan. kan? Hmm. Okay, musim kemarau bagi bekalan tepung gandum tidak boleh kembali lagi menurut laporan India lah. Ini hmm. ah, dah dikeluarkan ah, sepanjang minggu ini. Hmm. Ah, saya hmm. rasa betul. anda semua tengok dan uh, golongan peruncit mula berdepan keresahan setelah pihak pemborong mendakwa stok bahan mentah itu hanya mampu bertahan setakat Julai ini. <laughs> setakat Julai ini lagi like another two months. Two months ha. Kita pun dah hampir ke penghujung bulan Mei. Ya, betul. Nak masuk bulan enam, bulan tujuh. So kita khawatir hmm. dia tak cukup sehingga ke bulan hmm. tujuh. Dan uh, desas-desus mengenai dakwaan itu telah menimbulkan hmm. kegelisahan dalam kalangan hmm. peruncit dan juga peniaga yang ketika itu memang sukar mempunyai Uh, bekalan tersebut Dan uh, mm -hmm. sebelum ini Mungkin uh, Dijual dengan harga 2, 2 ringgit 80 sen ah, Dan mungkin dia, Bila dia jadi eh, Bila dia jadi diman, ini, eh. mm, bila diman Dia, jadi diman, uh, dia akan naik Dengan harga Sekarang ni. Kita boleh lihat 3 ringgit 50 sen mm, Ini adalah tinjauan uh, Laporan media apa? sendiri Tetapi uh, Kerajaan Menurut si KPDN HEP mm -hmm. Ataupun uh, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Dan Hal Ehwal Pengguna bila, uh, uh, Memberi Apa tu katanya Uh, seolah-olah melegakan kita lah hmm. kerana sekatan India ini tidak akan menjejaskan kepada hmm. uh, pengimportan gandum ke dalam yeah. Malaysia. Mereka menjanjikan kita itu. Ah uh, mereka menjanjikan, tapi uh, tidak boleh terlampau rely on Betul. that. Okey, kerana 80% yang dikatakan oleh kemoceng tersebut okay. diimport daripada Australia selain daripada uh, terdapat beberapa negara Betul. di barat sendiri. Namun, uh, walaupun terdapat uh, dakwaan daripada KPDNHEP bahawa tidak akan terjejas hmm. tapi harga roti canai pula dikatakan naik makanan oh. kegemaran rakyat Malaysia betul. setiap pagi ya ha, oh. macam lah pagi tadi kita makan roti ha, canai roti canai ha. cicak ya macam apa lagi ah. <laughs> mati kutu lepas ni harga naik ah, sehingga ke berapa sekiranya saya risau ape hmm. kalau tidak dikawal dibimbangi terdapat pihak yang tidak bertanggungjawab yeah. ataupun mengambil kesempatan hmm. menyorok ah, stok gandum betul kalau ha. nak, harga dia lagi tinggi. Ha, Jangan risau. sampai RM10 pula. Ha, risau. Ha, risau. Okey ni. Baiklah. Baru-baru ha, ini kita dapat dengar satu berita iaitu data rakyat Malaysia dijual. Hmm, tak selamat ha. ke data kita. Semua orang ha. dah kenal nama saya, Anis Manti. <laughs> Dan ha, apabila data yang mengandungi maklumat peribadi iaitu sebanyak 22.5 juta rakyat hmm. Malaysia ...didakwa telah dicuri daripada Jabatan Pendaftaran Negara ataupun JP. Ini melibatkan rakyat Malaysia yang lahir antara 1940 hingga 2004... ...sekaligus meletakkan langkah keselamatan data negara di persoal ramai. Ah betul lah sebab mm. ah, tapi walaupun ini kita tak tahu sama ada betul ataupun tidak mm. dakwaan ah, pihak kerajaan juga mengatakan itu bukan data daripada JPN mm. tetapi masih data peribadi rakyat Malaysia yang dicuri. Mm. Jadi ah, berdasarkan Kak layar yang kami sedang kongsikan kumpulan tersebut mempunyai butiran seperti nombor kad pengenalan, mm. nama pemilik kad pengenalan tersebut, tarikh lahir, mahu pun alamat rumah. Wow. Afiq Jantina dan nombor telefon yang berdaftar. Jadi uh, antara persoalannya Afiq saya teruskan ya kepada kami tanyakan orang persoalan kepada pakar. Ah. Oh. Apabila sekali lagi timbul yeah. isu Uh, curi data JPN ha, ini betul. Setahun lepas dah ada hmm. Adakah ini menunjukkan Kita punya sistem hmm. Keselamatan cyber Malaysia lemah eh, Kami elok. lontarkan kepada pakar Elok kita tanya pakar Elok kita tanya Dan uh, ha. kita tanya juga Bagaimana ini boleh berlaku Dan apakah langkah Pemberdengarnya Ini jawapan daripada pakar Dari Uni sendiri Dr. Hmm. Syafizah Muhammad Syarif Kita dengarkan Jom. Cyber security is not Just uh, focusing on the Only on the agency Or the organization Or certain department It is actually task that have to be sama-sama bertanggungjawab from all parts uh, within the government uh, or within the national or within the uh, organization. You cannot blame satu pihak. You tak boleh kata Malaysia lemah uh, dalam cyber security. When we just look at one area, it is not just from network security punya area but it should also include the People inside the organisational, the highest cyber security threat currently is regarding insider threat. Insider threat ni merujuk kepada orang yang di dalam organisasi, orang yang di dalam agensi, which is kita lah pekerja. I cannot say keselamatan dalam Malaysia lemah because I do know a lot of company, organisation or agencies they really take into consideration uh, implementing policies, buat awareness training kepada staff and so on. This kind of cyber security is a is a loop kind of thing. Kita sentiasa kena upgrade, kita sentiasa kena update because changes happen in technology we always see new application uh, updates from third party application and we always have to check whether there is any vulnerabilities or not on these new changes itu dia Afiq jawapan hmm. daripada pakar Dr Shafiza sendiri hmm. beliau mengatakan bahawa penggodaman data ini ataupun data breach ini bukannya berpunca daripada sistem yang hmm. lemah hmm. tetapi kebanyakannya daripada insider threat maksudnya hmm. mereka yang bekerja dalam organisasi betul, betul. tersebut ha ah. ialah kiranya hmm. diorang ni as a bridge untuk uh, untuk mereka dapatkan data kita ah seperti pintu kalau kita tidak ah. berjaga-jaga jadi betul. ini adalah tanggungjawab bersama Afiq yes. betul. Hmm. dan uh, insyaAllah, Sekali lagi, kita boleh ah. <laughs> Itu saya rasa itu kita sudah ber, uh, sampai ke penghujung untuk to lima topik yang kami bawakan hmm. pada minggu ini. Ah. Oh, bukan. Ah. Ya, tak belum. Saya cepatnya ah. nak ke hujung. <laughs> Dan yang terakhir sekali sebenarnya, kita nak kongsikan uh, iaitu hanya 2% wanita Ceburi bidang maritim. Alamak saya ingatkan <laughs> dah apa ke hujung tadi sebab takut dengan cerita pasal godaman. Ah, uh, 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 hmm. uh, menteri Pembang uh, menteri pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Kassong ...menendahkan bahawa hanya 2% wanita menceburi hmm. bidang maritim. Hmm. Beliau tidak menafikan bahawa penglibatan wanita dalam bidang ke kemahiran lebih tinggi seperti maritim berdepan pelbagai cabaran tetapi tibanya masa untuk melihat lebih ramai lagi wanita untuk menceburi bidang ini. Ah, menariknya sebab hmm. apa? Satu-satunya bukanlah satu-satunya, tapi hmm. antara yang betul lah yang pertama di Southeast Asia adalah Uni K Mimet, yeah, ah, yang menawarkan cerita. program shipping ataupun maritim melibatkan yeah. segala dalam oil and gas. Betul. Yang terlibat dengan shipping hmm. dalam maritim sendiri. Dan ini kalau dilihat kepada Uni K Mimet sendiri, fasiliti yang diberikan juga setaraf dengan spesifikasi Betul. peralatan di industri maritim. Ya, ini kat UniK ni cukup-cukup lengkap Dengan mereka punya facilities yang digunakan mm -hmm. sama seperti industri. Ya, mm -hmm. seperti, mm -hmm. seperti tadi. Ya, mm -hmm. sebiji. So, jangan lupa untuk masuk unit ini. Dan isu dia sama Afiq. Dan hanya 26% sahaja hmm. mahasiswa wanita yeah. yang uh enroll into the programs uh, di yeah. Uni KL mungkin mungkin yalah dalam hmm. uh, pemikiran seorang wanita untuk nak masuk Marine engineering ni, oh ini kerja lelaki. Ini kerja lelaki dan ada ah. juga mereka merasakan uh, banyak kerja dan juga komitmen kepada keluarga ah, itu lah, adalah okay. yang utama. Yeah. Jadi kalau boleh kita dapat melihat lebih ramai wanita Uh, we Break The Barrier hmm. okay. We Break The Gender Barrier Ataupun Male Dominated Industry yes. ini Diharapkan dapat melihat Lebih ramai mereka Yang mencuba yes. Bidang maritim Dan kepada semua Kalau hmm. nak tengok uh, Marine Engineering Yang berada di Uni MIMET hmm. Jangan lupa untuk layari like hmm. Ah, Awak hafal ya yes, link apa tu Ya hafal uh -huh. Kerana ada Discover Uniql uh, Nanti ada <laughs> Nanti kan yeah. Uniql MIMET Dan juga uh -huh. Uniql Ah, Kita uh -huh. terus uh, Dengan kelas. Okey, Afiq, Ini betul. Dah penghujung lima topik tadi. Saya terlupa tadi. Okey. Dan uh, kita ada topik yang menarik uh, uh, dan juga follow up daripada topik yang kami bawa. Betul. Adakah kekurangan gandum ini akan membawa kepada krisis makanan? Ah. Macam mana ah. itu? Itu yang kita akan bincangkan kepada uh, di second half betul. Good Morning Uni Jadi, kita berehat sebentar dahulu. Yes. Kita kopi-kopi-kopi dulu. Jangan pergi mana-mana. Jangan tutup live. Lah. Kita kembali selepas ini di Good Morning Unique. Kembali selepas ini. Kembali lagi kami di Uni KL RCMP Di ha. Good Morning Uni, Uni KL Hari ini kita berada di Ipoh, Perak hmm. Iaitu satu kampus yang ada di sini Iaitu di Uni KL RCMP Apa ya, lagi tahu mengenai RCMP Apa yang ditawarkan program <laughs> Semuanya berkaitan dengan perubatan yes. Dan ada juga apa Tapi kalau nak tahu Anda kena tengok Discover Uni KL Haa <laughs> kelan set siap. Okey, okay, okay. Afiq. Seperti yang kita bagi hint tadi, uh, ada krisis gandum hmm. dan adakah kita diambang krisis makanan? Hmm. Adakah akan efek kepada semua makanan kita. Hmm, uh, itu yang kita nak ceritakan dalam second half ini. Sebelum tu kita bacakan dahulu komen-komen yeah. uh, di Facebook. Ah uh, ramai mengatakan good morning iaitu Syazwan Syahril, uh, morning Aiz Aizat Mustafa dan Ah kita, oh, saya tak reti nak bacanya. Isu-isu nasional dan dunia ni dalam berita banyak. Ceritalah what's going on even event dan dalam UniKL. Okey, kami akan cuba bawakan program-program yang terkini hmm. yang berlaku di UniKL dan selain daripada Good Morning UniKL, kami juga membawa perkembangan terkini UniKL menerusi social media kami, Betul. Di Instagram, Facebook dan juga YouTube. Yes. Jadi, um, boleh melihat di platform-platform lain juga. Betul. Alright. Jadi, uh, berbalik kepada isu kita. Hmm kita di ambang dia krisis makanan Betul. bersediakah kita untuk berdepan krisis makanan ni yeah. itu persoalan dia Afik. Berdasarkan webinar, laporan media, pakar-pakar mm -hmm. dalam bidang pertanian sudah lama memberikan amaran berhubung keselamatan makanan di negara ini mm -hmm. yang berada pada paras yang cukup-cukup membimbangkan. Mm -hmm. Dan dalam tempoh 2011 sehingga 2021 ini, eh Malaysia mengimport makanan yang mencecah hampir uh, 482.8 bilion dengan kadar ekspor lebih rendah daripada nilai tersebut iaitu uh, sebanyak 296 bilion. Ah kita banyak mengimport sebenarnya Betul. makanan daripada negara jiran ataupun negara barat sendiri. Ini hmm. adalah berdasarkan laporan Jabatan Statistik hmm. pada tahun lalu dan laporan itu juga menyatakan bahawa Malaysia sangat bergantung kepada import daging hmm. lembu kambing kelapa dan uh, seterusnya. Betul. Dan uh, juga memetik laporan media Walaupun uh, uh, daripada pengalasis ekonomi daripada Uni KL sendiri Iaitu daripada Uni KL Business School Iaitu Profesor Mahdian Dr. Aibin Zul Hasmi, Abdul Rashid Walaupun negara mempunyai cukup kawasan untuk sawit dan pertanian makanan Namun, inisiatif dalam industri pertanian sangat lemah berikutan, ber, berikutan pelesenan konsesi dan sekatan ke atas akses pemasaran Dan juga disebabkan itu Anis eh ia adalah mustahak untuk negara kita memperluaskan inisiatif ini. Nah, ha, itu kata pakar daripada uh, Uni KL sendiri, Dr. Prof. Amy yang cukup, cukup, terkenal lah saya ah, ha, tidak asing kalau memberi analisis mengenai ekonomi. Betul. Jadi, kalau kita lihat dalam masa pandemik, hmm. Okay, negara kita dilanda uh, satu lagi cabaran iaitu rantaian bekalan yang tersekat disebabkan oleh uh, ialah semua aktiviti di, ditutup dan Disebabkan itu kita wajar untuk memanfaatkan ekonomi digital. Apa hmm. yang pasti di sebalik uh, impak negatif COVID-19 ya, teknologi digital kembang pesat. Hmm. Berkembang dengan sangat Betul. pesat dan dalam tempoh dua tahun ini cukup menunjukkan tahap keselamatan makanan negara yang perlu diberikan perhatian yes. lebih tinggi apa Betul. Hmm. Dan juga mungkin ada yang bertanya dan soalan, hmm. berapa banyak ekspor makanan Malaysia? Ah hmm. uh, sebab dia orang uh, macam pilih ya? Ada ke? Ada ke dan sebagainya hmm. kan? Menurut laporan media tempatan, Malaysia mengimport 55 bilion nilai makanan setiap tahun. Bilion tu banyak ya, bilion hmm. tu banyak ya. Ha. Hanya 46% dikatakan merupakan jumlah permintaan sayur-sayuran, 70% daripada jumlah permintaan beras, 61% buah-buahan dan 25% daging itu statistik daripada 2019. An. Ha, kita sebenarnya saya cukup hairan. Hmm. Kita mempunyai hasil bumi yang banyak, banyak dan juga tanah yang subur dan yeah. struktur tanah yang uh, kita rasakan boleh diberikan manfaat betul, kepada kepada, semua kepada orang. betul kepada semua orang hmm. terutamanya dalam dari segi sumber makanan kepada Malaysia betul. ya, laut di sekeliling negara kita dan uh, kenapa kita masih lagi uh, bergantung kepada negara luar dalam mengimport sumber makanan segar ke dalam negara itu sesuatu yang kita harus okay. lihat betul. secara itulah, lebih terperinci itulah ya. Ini persoalan mm. yang cukup-cukup uh, orang panggil apa mm. popular minggu ini. Ha, betul ramai uh, yang belik, belik. mempersoalkan sudah tentu tiada mm. polisi yang dapat memberikan mm. uh, manfaat 100% tetapi Pemindaan ataupun pengubahan dasar sendiri untuk lebih menumpukan kepada pertanian tanan, tanaman makanan perlu diberikan perhatian juga dan ha. macam ni sendirilah saya nak tanyakan dengan mm -hmm. uh, apa tu dengan isu gandum tak cukup mungkin mm -hmm. kita makan tak cukup macam ni sendiri cukup mm -hmm. tak makan <laughs> Awak tengok badan saya lah, sangat oh. cukup makan. <laughs> tak, tak saya risau kawan-kawan saya kan. Risau ha. tengah-tengah lamb ni, oh pensan. Tak cukup makan katanya. Ha, saya tak cukup air je sekarang ni, <laughs> ya. tak apalah. Tapi uh, ini yang kita patut lihat Betul. Ya. sebelum kita mengakhiri sesi perbincangan kita sedikit saja lagi. Uh, ramai petani moden sebenarnya kita perlukan hmm. di Malaysia. Betul. Petani moden dan tidak bergantung kepada sumber-sumber uh, semula jadi. Uh, maksudnya tidak terlalu tergantung kepada pasar yang kecil. Cuba ha. perluaskan pasaran mungkin Betul. boleh mencecah ke pihak global lah. Yes, mm -mm. itulah yang kita kena bergerak lah sekarang mm -mm. ni ada ha, mm -mm. 2022 ni kita kena bergerak lebih maju lah. Mm -mm. Alright, so kita perlu manfaatkan sumber-sumber jadi dan hasil bumi yang terbentang luas untuk memajukan lagi pertanian tanaman makanan hmm. dan uh, insya Allah kita mungkin tidak akan mengalami hmm. uh, masalah sebeginilah dan ah, tak cukup dan sebagainya Insya Kita Allah, cuba kita ke, usaha ke arah itu Dan uh, sedikit Kalau diambang krisis makanan mm -hmm. Itu persoalan yang kami mahu anda fikirkan sendiri <laughs> Ya, betul <laughs> Dan anda uh, kena bersiap sedia ah, Bersiap sedia dengan Itulah segala ini. kemungkinan Adit, Nak diceritakan tentang krisis gandum uh, Yang kita boleh ceritakan pada minggu ini Yes, uh, kami bawakan pelbagai topik-topik menarik Dan seperti kebiasaannya Setiap minggu juga Look yes. Money Unique L Akan bawakan topik-topik ada uh, di sekitar seluruh dunia dan dalam negara ya, dan yes. juga di UNKL. Jangan lupa uh, setiap mm -hmm. hari Jumaat 9.30 tu anda dah ada mindset oh 9.30 Jumaat pagi, aku nak kena tengok Good Morning ini KL. Yes. Sebab apa? Kadang-kadang anda mungkin terlepas. Mungkin anda tak dapat orang panggil apa secara discussion macam ni dan sebagainya. Mungkin anda tak faham. Mungkin di Good Morning Uni KL, anda lebih faham tentang isu sekarang. Betul. Dan sebelum kita akhiri sesi kita untuk episod ke-11, Good Morning Uni KL. Uni KL RCMP yes. untuk... Malam ini kita ada quorum hmm. santai corner yes, pukul 8.30 um, minit malam. Yes, betul. Alright. Ha, itu lebih santai lah. Lebih santai Tentang-tentang Aktiviti tentang, uh, Yang itu adalah Aktiviti student Yang kita sharekan di sana <laughs> Dan juga Isu-isu uh, semasa Tapi dengan lebih santai Di Unicamp Podcast Koram Santai Kona Pada 8.30 malam Ini ha. hari Jumaat Dan juga ada Sebelum kita tutup Sesi ini juga Kita ada ha. video, hmm. raya video Raya CLD Masa Hai, Raya masih lagi Masa Raya Raya masa diraihkan Dirasai oh, yes. Sehingga hari ini uh, Sebelum kami hmm. uh, Meninggalkan anda semua Sekejap lagi Jangan tutup terus live Kerana Kita akan tunjukkan Satu video raya daripada Kampus uh, Lartal Division battle. iaitu uh, game show game show raya apa uh, game show raya ni apa yang akan menang uh, jom kita tengok dulu jangan lupa bersama saya Anis Malik dan juga saya Afiq Kamal di Good, Good Morning Unicamp kita jumpa lagi minggu depan terima kasih bye bye bye